Okey, sini saya nak tunjuk apa perbezaan antara aero hak murah dengan hak mahal deh. Okey, sini awak boleh lihatlah. Aero yang mahal tu warna merah tu. Dia punya kita punya shooting straight lah, straight. Manakala hak biru tu hak murah, dia datang sekali dengan abu. Hak murah lah. Abu tu buah kanak-kanak. Jadi dia macam dia pergi serung sikit. Ha, dia serung. Jadi murah ni macam bahaya lah sikit ni. Pasal dia dia melencung. Ha, dia melencung, jadi dia tak pergi straight dulu, tak pergi lurus. Walaupun saya shooting dengan ski sama, tapi dia tak lurus. Kita tengok. Ha, ni saya telah shooting style Mat Saleh. Okay. Yang ni style adat lah. Dia menyengging sebelah sebelah sana. Jadi bahaya ni sebenarnya. Hak mahal ni dia, flexure dia ni bulu. Bulu. Lepas tu dia tebal sikit. Tapi tu, bulu ni lah main peranan ni. Kemanakala hak ni ni dia getah. Ni getah ni. Okay, benda ni masa kita shoot tu, jadi jari kita ni akan kena ni lah. Akan kena ni. Jadi sebab dia ni bukan bulu, jadi bila kena ni dia akan gas ni sini. Ha. Dia akan jadi dia akan jadi gitu. Saya tunjukkan ni. Dia akan jadi gini lah. Bila kita shoot, shum, dia akan jadi gitu. Manakala hak maha ni bulu ni, bila kita shoot, dia lah dia akan lalu atas jari kita, dia akan jadi gitu. Sebab tu dia gisterik. Jadi kalau awak nak beli bagi puas hati, beli hak ni lah. Hak jenis berbulu gini. Kalau nak buat pun, buat hak berbulu. Sebab hak ni ni saya tak berapa dah komen mana. Sebabnya gitu lah. Bila kita shoot tu, dia jadi melencong. Melencong gitu. Melencong macam ni lah, macam dalam cerita apa benda. Tak boleh melencongkan peluru tu. Jadi bila maknanya kalau kita nak target tu, dia tak kena malik. Dia akan gingon langsung. Silap-silap dia akan melencong kena orang belakang lah. Hak ni bagi saya terbaik lah. Tapi rosak dah dua. Sebab dia manja sikit. Bila kena seming tu, dia pecah lah. Ni butter dia ni, fiber ni. Tapi puas hati lah. Maknanya kalau kita shoot tu, dia gesterik. Memang lawa lah. Kata ada satu lagi yang saya beli. Satu lagi. Okay, yang ni. Dia dibuat daripada kayu. Asalnya untuk bow kanak-kanak. Tapi pendek lajuk. Dia buat bulu macam ni. Dia buat daripada bulu. Pendek sangat. Jadi saya ambil mucung dia lah. Jadi bentuk dia hanya lagu ni lah. Okey, lagu ni. Ni. Ni kalau kena tak berapa sakit mana lah, tak tembus lah. Kalau kena target tu jadi koyok lah. Jadi tak sesuai kot untuk shoot arrow guna hak ni. Lepas tu lagi. Untuk pembuat ni lah. Untuk orang yang buat arrow ni, kalau boleh jangan bagi adalah selumba-selumba ni. Sebab bahaya ni. Selumba-selumba ni kena sanding molek lah. Tu nampak tak? Kalau masuk jari tu sakit juga. Kecuali kita pakai bow yang lagu ni. Bow lagu ni. Lagu ni tak ada masalah lah. Sebab selumba-selumba tu pasal kita boleh letak arrow atas arrow dress tu. Kalau bow tradisional, kita guna ibu jari ke. Jadi bahaya lah. Lepas tu lagi. Untuk pencipta arrow ni, kalau boleh, kalau dengan harga tu RM3 ke sepatah ke, ubuh lah ni Fletcher hak murah sikit sini. Sebab kalau kita shoot, dia akan jadi macam gitu. Jatuh bawah.
Dia tak pergi sterik. Kadang-kadang jadi gitu. Sebab dia tak ada sayap belakang. Sayap untuk guard error. Jadi kena bubuh lah ni. Bubuh buatlah guna gapo-gapo pun murah-murah sikit. Kalau biar lagu ni eh. Maknanya budak main pun tak senang. Tembok tak kena, tembok tak kena. Tembok pergi kot tu, tembok pergi kot ni. Shooting betul dah. Jadi tu bolehlah bubuh Fletcher. Oh, murah-murah padah. Lepas tu sini ni kalau boleh bubuh lah protector dia ni pasal ke apa. Takut lama-lama je pecah. Pecah je. Bubuh benda, bubuh lah benda-benda untuk reinforce benda ni, untuk kuat care benda ni. Jadi lah pada dengan harga dan kena sending molek lah ni. Jangan biar ada ni macam ni. Molek lah ni. Masuk jari ni. Tu. Pok. Jari. Lepas tu ujung ni pasang di atas ni. Kalau kena pun tak sakit lah. Ini sesuai lah untuk budak-budak. Tapi kalau kena mata ni buta juga ni. Okey, gitulah. Perbezaan antara elu hok murah dengan hok mahal. Hok ni hok mahal. Saya tak ingat harga berapa. Hok ni hok murah. Hok murah ni bahayalah sikit, cuma kalau boleh lah hok pembuat elu ni buat bagi, maknanya kalau kita panas tu kita terik. Jangan jadi gini lah. Bahaya ni. Okay. Jadi hok ni hok mahal sikit ni recommended lah ni. Mungkin sebatang ni harga dalam 5 jian ni ya juga lah ni. Kalau hok mahal lagi tu sebatang tu saja rasanya belah-belah ya. Belah-belah ringgit. 15-16 ringgit sebatang ni. Itulah perbezaan dia. Lepas tu dia ada hok rotan. Lepas tu ada hok kayu. Jadi pandai-pandai lah pilih lah. Okey, gitulah pengenalan untuk elu kita hari ni. Perbezaan antara elu kualiti rendah dengan kualiti tinggi. Okey, assalamualaikum.